Lagi perlawanan amateur seperti yang lepas tadi juga. Siku tidak dibenarkan, lutut tidak boleh melepahi paras muka, tidak dibenarkan memukul di bahagian belakang tangan terukuk, dan juga sekiranya lawan anda jatuh, anda tidak dibenarkan memukul atau menyepak. Ikut arahan dari pengadil. Tengah gelanggang. Diminta adik Naga Api datang ke meja urustia. Adik Naga Api, kerana anda akan berlawan selepas perlawanan ini. Okey, saudara, kita tumbukan di atas gelanggang. Pertemuan di antara kelab Sampuri Muay Thai Gym dan juga kelab Cingking Muay Thai. Thank you.
Betul hantam. Go go there. Muntah, muntah, muntah. Just give him this. Just wait, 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 wait. Take nafas, take nafas. Ayy, take nafas only, yallah. Oke, sementara menunggu keputusan pengadilan, selepas perlawanan ini, diminta adik CD Cobra akan menawarkan adik Naga Api. Selepas perlawanan ini, harap bersedia ya.